sekarang saya berada dekat KLCC. So kat sini korang boleh tengok kat menara KLCC ni, saya boleh zoom sikit. Kat sini ada macam serangga sedang berterbangan kat sini. Binatang apa tak tahu lah, tapi banyak lah. Haa ni ni, tak tahu lah benda ni, burung ke apa ke. Sebelah sini kurang sikit. So kalau korang tahu binatang apa kat sini, boleh komen kat bawah lah. Please subscribe my channel, support, and thank you for watching. Bye.